Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Salam sejarah at ICT. Hari ini kita akan lihat sejarah tingkatan 5, tajuk Membina Kesejahteraan Negara, Dasar Pendidikan Kebangsaan. Kita lihat dulu dasar pendidikan kebangsaan, latar belakangnya. Dasar pendidikan kebangsaan dibentuk untuk memupuk perpaduan kaum. Dilaksanakan melalui Jawatan Kuasa Pelajaran 1956 atau Penyata Razak dan dimaktubkan dalam Ordinan Pelajaran 1957. Disemak semula pada tahun 1960 yang menghasilkan Laporan Rahman Talib dan Laporan Kabinet 1979. Seterusnya, dasar pendidikan kebangsaan juga akan kita kaji apakah yang terdapat di dalam kajian Aminuddin Baqi, Laporan Jawatan Kuasa Kabinet, Falsafah Pendidikan Kebangsaan, iaitu untuk membentuk masyarakat ke arah perpaduan bersifat menyeluruh dan bersepadu bagi melahirkan pelajar seimbang dari aspek jasmani, emosi, rohani dan intelek. Seterusnya, kita juga akan mengkaji Akta Pendidikan 1996 yang memaktubkan penggunaan bahasa kebangsaan iaitu bahasa Melayu. Baik murid-murid, bagi menilai penguasaan anda terhadap tajuk ini, jom kita tengok contoh latihan pertama, jelaskan perkara yang terdapat dalam Laporan Rahman Talib. Contoh jawapan, syur yang diutarakan dalam Laporan Rahman Talib ialah untuk menyemak semula dan mengukuhkan penyata Jawatan Kuasa Pelajaran 1956. Seterusnya, menjadi asas penggubalan Akta Pelajaran 1961 dan penyemakan dasar pendidikan kebangsaan. Isu lain termasuklah menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar pada semua peringkat pendidikan. Hal ini menggalakkan penggunaan bahasa yang seragam bagi mewujudkan perpaduan. Selain itu, kurikulum yang sama dan berorientasikan negara bagi semua sekolah demi mewujudkan perasaan cinta akan negara turut diberi perhatian. Justru, penekanan mata pelajaran sejarah untuk menanam perasaan cinta dan kesetiaan terhadap negara. Rentetan itu, mata pelajaran tata rakyat untuk membentuk sikap toleransi, bekerjasama dan persefahaman antara kaum telah diwajibkan. Baik, murid-murid. Seterusnya, kita lihat pula contoh latihan yang kedua, terangkan perkara yang dibangkitkan dalam kajian Aminuddin Baqi dan Jawatan Kuasa Kabinet. Contoh jawapan, perkara yang dibangkitkan dalam kajian Aminuddin Baqi ialah memperkenalkan sistem persekolahan aneka jurusan untuk menampung pelajar yang gagal memasuki sekolah menengah akademik. Kedua, memperkenalkan kursus kemahiran untuk melahirkan tenaga kerja mahir yang melibatkan pelbagai kaum serta persediaan memenuhi permintaan pasaran kerja. Seterusnya, mewujudkan sekolah kebangsaan yang menggabungkan semua kaum untuk memupuk perpaduan. Jawatan Kuasa Kabinet pula membincangkan bahasa Melayu sebagai mata pelajaran wajib dalam peperiksaan awam. Selain itu, pendidikan kerohanian perlu diajar melalui mata pelajaran pendidikan Islam dan pendidikan moral. Seterusnya, penekanan terhadap aktiviti kokurikulum yang melibatkan semua kaum. Akhirnya, hasil daripada laporan jawatan kuasa ini menghasilkan kurikulum baru sekolah rendah atau KBSR dan kurikulum baru sekolah menengah atau KBSM. Murid-murid bolehlah mencari fakta dan huraian berdasarkan latihan yang diberi tadi. Jadi sekian dulu untuk kali ini. Moga bermanfaat untuk semua. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.